Selamat bertemu kembali kepada pengajaran kepada kali ini. Tajuk pengajaran yang akan diajar pada kali ini adalah berkaitan dengan tajuk angka bererti. Angka bererti adalah merupakan digit-digit yang relevan dalam sesuatu integer atau nombor perpuluhan yang dihampirkan kepada sesuatu nilai mengikut tahap ketepatan tertentu. Pengenalan kepada tajuk yang diajar pada hari ini adalah berkaitan dengan bagaimana membudarkan suatu nombor bulat dan nombor perpuluhan kepada bilangan angka bererti. Jadi untuk berkaitan dengan tajuk yang akan ajar pada hari ini, saya akan memberi contoh yang pertama. Berikut adalah contoh yang pertama. Contoh pertama berbunyi bundarkan 303 sipar 456 kepada 2 angka bererti. Jawapan yang perlu diberi 30456. Kita dapati di sini terdapat 5 angka. 3 sipar 456. Kita nak membundarkan kepada 2 angka bererti. Kita melihat kepada angka yang ketiga bergerak daripada kiri ke kanan. Daripada kiri ke kanan, kita lihat angka yang ketiga. 1, 2, 3. Nombor di sini adalah nombor 4. Bacaan yang lebih kurang daripada bacaan nombor 5. Jadi nombor di sebelah kiri, di sebelah kiri perlu dikekalkan. Jadi nombor 3 ni turun, 0 ni turun. 4, 5 dan 6 kita tukarkan kepada angka sipar. Ini adalah jawapan untuk membundarkan 30456 kepada 2 angka bererti. Seterusnya saya memberi contoh yang kedua. Contoh yang kedua berbunyi bundarkan 3756 kepada 2 angka bererti. Jadi jawapan yang perlu diberi 3756. Kita bergerak daripada kiri ke kanan. Oleh kerana soalan memerlukan 2 angka bererti, jadi kita melihat kepada angka yang ketiga bergerak daripada kiri ke kanan. Angka yang ketiga merupakan angka nombor 5. Apabila kita mendapat nombor 5 di sini, sila pastikan nombor di sebelah kiri ditambahkan dengan 1. So, 7 di sini bila ditambah dengan 1, kita memperoleh 8. 7 tambah 1, 8. Kemudian, 2 nombor yang berada di belakang, gantikan dengan angka sipar. Jadi, inilah merupakan jawapan 3756 dibundarkan kepada 2 angka bererti. Seterusnya, untuk contoh yang ketiga, nombor bulat yang diberikan merupakan nombor bulat 65314. Kita bundarkan kepada 3 angka bererti. 65314 merupakan 5 digit. Jadi kita bergerak daripada arah kiri ke kanan. Kita melihat kepada angka yang kedua. Angka yang kedua merupakan angka 5. Apabila kita melihat angka 5 di sini, bermakna nombor di sebelah kiri kita tambah dengan 1. Jadi 6 tambah 1 kita mendapat 7. Kemudian 4 nombor di belakang kita gantikan dengan sipar. Inilah jawapan yang perlu diberi untuk membundarkan 65314 kepada 1 angka bererti. Seterusnya kita merujuk pula kepada contoh nombor perpuluhan. Nombor perpuluhan yang diberi di sini adalah merupakan nombor sipar perpuluhan 3 sipar 46. Hendak dibundarkan kepada 2 angka bererti. Sipar perpuluhan 3 sipar 46. Oleh kerana kita nak membundarkan kepada 2 angka bererti, kita bergerak daripada kiri ke arah kanan. Kita melihat kepada angka yang ketiga. Bermula daripada sini, 1, 2, 3. Nombor di sini nombor 4, nombor yang kurang daripada 5. Bermakna nombor di sebelah kiri dikekalkan. Jadi jawapan yang perlu diberi adalah jawapan sipar perpuluhan 3 sipar dan 2 nombor di belakang tidak perlu ditulis kepada sipar dan sipar. Jadi jawapan yang perlu diberi merupakan jawapan sipar perpuluhan 3 sipar. Seterusnya contoh yang kelima merupakan nombor perpuluhan yang berbunyi 2.63451. Kita hendak membundarkan kepada 3 angka bererti. 2.63451.
kita bergerak daripada arah kiri ke kanan dan kita melihat kepada angka yang keempat. Apabila di sini dia tanya tiga angka bererti, kita akan melihat kepada angka yang keempat. Bermula daripada nombor dua, satu, dua, tiga, empat. Nombor empat di sini adalah satu nombor yang kurang daripada lima. Bermakna nombor di sebelah kiri perlu dikekalkan. So, jawapan yang perlu diberi adalah 2.63. Dan tidak perlu menggantikan 451 kepada angka sipar. Inilah jawapan yang perlu diberi untuk membundarkan 2.63451 kepada tiga angka bererti. Seterusnya, contoh yang keenam yang merupakan contoh untuk nombor perpuluhan adalah contoh yang berbunyi 4.571. Kita nak membundarkan kepada dua angka bererti. Untuk memperoleh jawapan, kita perlu berhati-hati supaya tidak silap ataupun tidak melakukan kesalahan dalam memberikan jawapan yang sepatutnya. Nombor yang diberi di sini merupakan nombor 4.571. Jadi kita bergerak daripada kiri ke kanan, kita melihat angka yang ketiga. Satu, dua, tiga. Angka yang ketiga merupakan angka tujuh, iaitu satu nombor yang lebih daripada lima. Bermakna nombor di sebelah kiri perlu ditambahkan dengan satu. Jadi lima tambah satu dapat enam. Jadi kita dapat 4.6. Dan tidak perlu menukarkan tujuh dan satu kepada angka sipar. Kesimpulan pengajaran pada kali ini, kita dapati apabila kita membundarkan 6, 4, 8 sipar-sipar kepada dua angka bererti, samalah dengan pembundaran kepada ribu terhampir. Dan namun begitu, kalau dilihat di sini, saya bagi contoh sipar perpuluhan, sipar-sipar tujuh sipar. Dan sipar perpuluhan, sipar-sipar tujuh mempunyai nilai yang sama. Tetapi kita melihat dua nombor ini berbeza dari segi tahap ketepatan. Di mana sipar perpuluhan sipar-sipar tujuh sipar, kita melihat dia mempunyai dua angka bererti. Manakala sipar perpuluhan sipar-sipar tujuh, dia mempunyai satu angka bererti.